Assalamualaikum, Groza Heads. What's up? Apa kabar? Welcome back to our channel. Untuk video kali ini special lah. Alright, so kita ada tetamu. Tetamu Bro Tazir daripada one of our Groza unit juga. And dia baru balik from overseas. And kita dalam misi untuk mencari strike pertama dia lah lepas dia balik ni kan. Alright, hope you guys enjoy watching this video. And yang kalau ada support, thank you very much. Yang belum support, kalau suka boleh support. Kalau tidak, doakan saja. Alhamdulillah. I'll see you later lah. Okay. Assalamualaikum. Peace. Groza. Mari. Allah. Okay. Okay. Kau ambil Pfizer ke? Moderna. Is it? Oh, oh, besar sih. Besar, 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 besar. Oh, oh, wow. So katak tu lagi. Katak nakal nama dia. Hujan tu dah lari, dia lari naik. Apa dia? Hujan tu tak penuh, kolam tak penuh kan? Ni. Ha. Tak. Woi. Jom, jom try sebelah. Okey. Jom, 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 jom. Dia tak commit tau. Dia dia gigit kaki tu. Lagi, lagi, lagi. Nah, inilah. Banyak awak ni. Tiga bang. Kosong eh. Tak boleh lah. Yang tasik dekat Setia Alam tu aku tak pernah try lagi. Oh, kena. Kena. Kena ke? Oh, tu dia. Dia first lepas balik ni. Eh, eh, eh. Flip je ni atas. Kasih flip it out. Hai. Selamat tuan rumah. Tak adalah malu. Welcome back, welcome back. Ini mana ada dekat Egypt je. Set pun halus. Kenalah kan. Ego emotion 3.10. So kira dia ni submerged sikit lah. Kan tak adalah dia top water sangat ni. Dia geli-geli sikit lah. Okay, okay, okay. So kalau ada yang kecil biasanya ada yang besar. Biasanya second try. Second try. Okay. Kalau buat lagi halus lagi pun. Tuan steam sudah mari. Main sepak. Ini ala bro. Itu dia kata apa? Bodoh kita bang. Okay lah. Gas dah dapat. Terlalu mahal lah. Later. Okay. Okay. Okay.
Okay. Alright. Sentuh hari ini. Okay. Alhamdulillah. First untuk hari ini. Tidak begitu besar but alhamdulillah. Okay. Demo juga SP yang color chartus lah mungkin ya. Chartus perut putih atas hijau. Alright, so alhamdulillah. First one untuk petang ni. Okay, nampak okay ni. Kita try lagi. Let's go, kita release. Ya. Yeah. Pandai jaga diri, bagus bagus bagus. Alhamdulillah. Okay, so macam tu lah dia kan. Sometimes kita boleh retrieve slow, sometimes laju, sometimes kita retrieve and then stop. So kena eksperimen lah beberapa cara kan, sampai dia strike. Right? So sambung. Tak kena. Dapat try lagi, try lagi. Dia bergerak. Ini kali besar bro. Tak ada. Kan? Tiada kesian. Memang slow. Okay. Second one. Kursa guna CD CD berapa ni? CD 3 kan? Okay, CD 3 3 CD 5 ni. Alright. So alhamdulillah dia memang follow dari situ. Okay, tadi dia aktif situ. So mungkin dia follow last dia ngap juga. Alhamdulillah. Syah. Next. Ya. Lepas. Right. So alhamdulillah. The second one release. Okay bro. Dia lagi besar, next time kita flag lagi insyaallah. Alright, alhamdulillah, second one. Yeah, alhamdulillah. Ya Allah.
watching. I hope you enjoy watching video yang kali ni. And of course, kalau suka merch from Casting Cruiser or CKZ macam yang aku pakai sekarang ni, alright, visit kita punya Facebook page, alright, and order di sana. So, di stok masih ada lah. Okay, and apa ya? Yeah, thank you very much for supporting us. And yang sudah support lama lah, okay, thank you very much. Alright, yang baru support, alhamdulillah, welcome to our channel. Okay, so I see you when I see you in the next video, insyaAllah. Take care, stay safe, peace. Assalamualaikum.